Pejabat Perdana Menteri Nafi Muhyiddin dijangka menghadap Agong petang ini. Pejabat Perdana Menteri menafikan kenyataan disiarkan beberapa portal berita yang mendakwa Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dijangka menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada petang ini. Sebuah portal berita mendakwa Muhyiddin bakal menghadap Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara susulan kemelut Kerajaan Perikatan Nasional PN. Sebuah lagi portal berita mendakwa Muhyiddin dijangka menghadap Yang di-Pertuan Agong susulan keputusan Majelis Kerja Tertinggi MKT UMNO menarik balik sokongan terhadap beliau sebagai Perdana Menteri.